isu-isu di mana yang saya rasa tak elok berlaku di Malaysia ialah di mana terdapat pihak-pihak tertentu yang protek pelaku-pelaku rasuah. Sepatutnya masyarakat Malaysia yang sedar, yang sayangkan negara ini, patutnya memberi tekanan kepada pelaku-pelaku rasuah ini tanpa mengira apa ideologi dia, tanpa mengira apa pelaku dia, tanpa mengira apa bangsa dia. Kalau dia pelaku rasuah, kita tekan dia supaya beri pengajaran pada orang lain, jangan terlibat dengan rasuah. So pada hari ini saya menunggu dengan kemampuan SPM ada yang tak perlu dipertikaikan lagi, marilah sama-sama kita kerjasama dengan SPM, sama-sama kita bermutras rasuah ini.